Dah mula dah. Replace rice dishes with more healthy meal option. Dah mula dah. Ingat tak? Kalau harga ayam mahal, jangan makan ayam. Deja vu. Kalau nasi mahal, jangan makan nasi. Pada orang tak tahu lah, New Straits Time ni Akbar UMNO, Bida Prima pun Akbar UMNO. So tak payahlah menteri cakap, dia keluar je artikel macam ni. Lepas suruh orang tulis. So PR tulis, kalau nasi mahal, jangan makan nasi. Ada benda lain lagi. Orang tanya saya pasal apa masalah nasi, sebab saya orang Kedah kan. Harga ni beras kita yang harga tinggi sekarang ni sebab harga duit ringgit ni rendah, jatuh. Bila duit ringgit jatuh, barang akan naik sebab barang import. Bila barang dari luar negeri masuk, jadi mahal. Sebab apa duit jatuh? Sebab ekonomi kita tak ada orang yang jaga. Tak ada pakar ekonomi, walaupun pakar formula tu hebat, cakap hebat, cakap diri dia hebat lah.